Roksinya ada ruhi tu, ada yang itu. Jadi banyak saya boleh bisa atas sama batin. Keringal ganda. Baik sama tu, baik sama tu, atas sama tu. Kambing apa? Anda dah kalau banjari itu begitu rey mama tu. Di tarik biasa di sana. Bisa? Tuh lo batu lang lah. Ya, berapa nih maksudnya? Mana memang tahu sih, tahu. Enggak mau tanggung. Ya, sampai ya kamu kiksa bahas singgung ke tamu tim di semua tadi. Ya, mau apa sudah sih deh. Hamba di nato pindah dengle pindah dengan sampai yang si baru kan dia tahu sama saya dia apa. Si tiga lang mantap. Hamba bela raju apa? Singgung aja nih, ya kan? Kau apa nggak? Bisa tuh. Single single lah, jangan tahu. Hah? Bapu kado? Oi, bisa sama. Eh, samsi deh kan buat taro samsi aja. Eh, poka ceng lah. Eh, poka. Kumpulan. Buat. Kumpul sama anda. Oi, dolly. Kau buat poka? Eh, beran sama pergi lagi. Mbak Iwar, sentuh lah cikgu. Bahasa Bogara. Peri boxer. Khel-khel pondi mana mungkin ikhsar sama, ayy? Pondi mana mau apa, tengah nanti. Ambasan, kalau kakaknya aneh apa, ayy, kita sudah segera cikgu, peri. Mungkin kok ada yang nyerca. Cici, ma, aja hati mena cowok cikgu atau entah? Bajale. Ini bajale pun cari sakit, ayy. Tidak bajale khandi tiwari. Mori punya atau pondi mana? Bah, ada lagi zara. Oleh mana tu titik? Hawa kat alam zara. Kau tu. Kukru mata kacau. Dah, dah baru kau kacau kerana cerita cerita. Kukru mata kacau. Kau, eh, light tu kau itu ni. Light tu sakit la ni apa? Single single lah, kau kata. Ia barai kal follow ni ay, ini ada. Akhirnya, na, mana lo? Anjam sih ni mbak Tiola? Itu wakil yang Tiola ni yang barikal kau detai ko. Taro. Barikal yang singsa nak kita kau. Ah, ah, sah, payuk sih mana? Sama lah, apa tak ada? Dah, dah ni ada mo? Kita gay barang foto. Pono ko, kamu ko, ikan ko bapa. Kamu mau dasli mata. Singgal singgal lau, singgal singgal lau. Kamu buat tu siku ah cuci. Kau mau ni? Apa nak? No bes. No no no. No malah no. Okay. Lah dah jalan. Lah dah jalan. Batu lah lo nasi bengko. Ata sirat sit ni lah. Di kon tasi yang mana kita ke kon lah. Wih, kan dikasih malu kan? Eka level lau. Wih, mana malano? Jadi ingat. Apa? Apa phone lah? Siti. Wih, dikasih siapa kan itu? Yo number. Orang terhati lah, apa orang sah? Awak kena, awak silo silo lau. Nanti aku, nampak ni dah cop cara untuk ni sah. Guys, jadul pun dekau nai na. Pondi mana itu unsur ringgal itu unsur. Oh guys, oh guys, oh oh oh, oh oh double double lah. Hah? Apa jawab nolai? Dua ribu orang ini. Tadi guys, desi ko nombor. Eh bimbing apa? Eh mabe bimbing. अच्छा तार लास्ट है मुंबई प्रेम है ना अच्छा तार तार किन समझने से तो साथ दिले मिसिंग मुकाबला सबसे लेना किकु नाम मुगुक सिंह बूसी को क्या से अतिबी मेला बियो मुगुक अमेरिकी समुद्र हाफ सुंदर आगो वो रजाई तो रोने ना वो रो फीलो रो बिरोने से जैकेट जैकेट रो सैंगु जैकेट बिरोने कहाने को कभी सला Bu, bantu aku dia hula. Papa dia nak kerap. Kau tahu tak? Jemulan tahu?
Mito. Allah sabo, Allah tiang, maaf nih.